Shall we begin? Let's begin now. Man telefon hang dia dipo. Mula saya telefon dia. Kalau dia ada kat sini, saya nak suruh Alung bawa apa. Saya nak suruh dia bawa Alung pergi jalan kali pula. Tapi waktu saya telefon dia, kata dia meeting. Dia kata nanti call balik. Jadi bahagi nak cakap dengan dia ya. Dia hu dia ni hu tak, tapi dia macam main. Saya tengok dia bukan bahagi, dia melalui itu dia buat cari duit. Dia bisnes dia jenis macam tu. Nak cakap orang nak cakap pandang kali-kali pandang lah. Okey. Ikut. Saya jadi bahan bukti malam. Di mana? Pergi naik apa motor? Tapi dah kami mai, tak pergi lah. Apa ni? Mengai. Saya pergi panci. Cakap je lah. Tak payah jerit-jerit. Cakap je. Alung bukan bekak. Lagu. Dia tak boleh bagi dia tak boleh sedar kita rakam dia. Syafiq. Awal. Ya sayang. Ya. Okey. Dua setengah. Elok pun apa tak boleh rekod suara macam-macam ada. Suara motor, kereta. Tak apa, itu tak apa. Itu natural. Daripada dulu dia suka asal. Yeah. Okay. You rest. I'm not going to disturb you. You rest.
banyak buah yang tu hujan. Yeah.